kami di Zainuddin. Umur saya 11 tahun. Saya bersekolah di SKP Stemberg. Kami mengucapkan terima kasih kepada Kak Ira kerana telah membantu kami. Kami telah mendapat idea untuk menghasilkan arca kami menggunakan subjek mata panda. Kerana isu terkini dan popular di Facebook di mana Malaysia telah membeli 2 ekor panda daripada China. Bagus. Kami telah menggunakan bahan tepung bagi menghasilkan karya. Antara bahan yang kami gunakan ialah surat khabar lama, botol buangan freezer, penutup spray dan cardboard. Oh, patutlah hilang penutup spray. Surat khabar lama digunakan untuk membalut badan dan membuat kepala panda. Betul badan spray digunakan untuk membuat badan panda. Penutup spray digunakan untuk membuat kaki panda. Dan cardboard untuk membuat mata, hidung, mulut dan telinga panda kami. Tambahan pula, kami melengkapi objektif bengkel ini. Kami telah menggunakan bahan kita semula. Seperti yang kita tahu, kita semula bahan barang yang terbuang amat baik jika dilakukan. Hal ini kerana kita dapat menyelamatkan bumi kita daripada bahan yang sukar hapus seperti plastik. Akhir sekali, ini adalah hasil karya kami yang telah kami hasilkan sepanjang bengkel ini berlangsung. Sekian, terima kasih.